Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik tuan-tuan, hari ni kita buat sup cendawan tuan-tuan. Ni yang orang kata kalau malas-malas buat sup cendawan rebus ya tuan-tuan, tak ada tumis-tumis ya. Jadi terus saja rebus tuan-tuan. Cendawan saya letakkan garam sikit. Kemudian macam biasalah bawang putih, bawang merah. Kemudian yang ni 3-4 sekawan ni. Okay. Lepas tu rebuskan dia tuan-tuan. Masya Allah ni kita letakkan garam sikit, sebut kasih sikit. Kalau suka boleh tambahlah sikit dengan batang sadri ni tuan-tuan. Okay. Jadi dah boleh kecilkan api lah tuan-tuan. Dia dah mendidih dan memasak. Dan last sekali tu boleh letakkan tuan-tuan, ataupun usupkan tuan-tuan. Letaklah Masya Allah tuan-tuan. Mudah je. Jadi siaplah kita punya mushroom soup kita. Masya Allah tuan-tuan. Alhamdulillah. Baik, terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.